Nak tengok macam mana bubur dia. Sebelum aku gerak ke tempat lain, aku nak view sikit aku punya hotel yang aku menginap. Ini hotel yang aku menginap. Okay. Lepas tu kawasan ni kalau korang nak tahu, dikelilingi dengan gunung ganang lah. Macam kau boleh nampak dekat belakang ni. Ni semua gunung. Sebab kawasan ni kawasan tinggi, lebih daripada 800 kaki daripada aras laut lah. Lepas tu dekat hotel ni, view dia selain gunung ganang ni, kita boleh tengok tasik. Tapi masalah dia jerebu. Kita tak nampak untuk tengok pulau. Pulau dekat belakang tu, ada pulau. Pulau tu sebesar Singapura lah kalau korang nak tahulah. Okay, sepatutnya aku semalam pergi ke pulau seberang sana naik feri, tapi disebabkan jerebu, kalau naik feri aku tak dapat tengok view lah. Jadi aku tak pergi sana lah. Ejen tu cakap better you pergi tempat lain lah. Aku pun okey lah sebab dapat tengok macam ni pun dah okey. Tengok tu feri pada ni. Okey, kita dah sampai ke destinasi pertama untuk hari ni. Nampak macam menakutkan lah. Okey, tempat ni ada macam-macam. Dia ada sekali package dia boleh main dalam 5 benda. Aku main satu jenis lah. Macam wife aku conquer semua sebab aku ada gayat sikit lah. Pandang ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kepit gini. Macam ni. Tali orange. Yang ni. Oh, macam ni. Wow. Tangan lepas ke bawah. Oh, this is Jack and back on the scene with the record. The new sound of the 80s. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon, rapping to the beat.
Okay, sekarang ni kita orang nak makan. Aku dengan wife aku nak makan tengah hari. Makan dekat nama tempat ni Pisah-Pisah lah. Lebih kurang dalam sejam jugalah dalam perjalanan daripada tempat pertama nak ke sini. Sebab tujuan dia nak pergi sini, nak makan tengah hari dan nak tengok view air terjun. Tapi nak tengok air terjun tu kejap lagi lah lepas makan. Tapi kat sini kita dapat view daripada jauh. Sakit tak ada ketip? Sakit lah. Buat tu. Dia punya tu. Okay, sekarang ni kita dah sampai dekat air terjun Pisah-Pisah. Yang tadi korang tengok yang dekat, yang aku tunjuk tadi. Tapi jauh, ini dah dekat sedikit. Tapi aku nak pergi belum dekat pula. Tapi aku nak pergi lagi dekat, betul-betul dekat dengan air terjun. Tapi aku ada masa 1 jam je lah. Tengok takat mana yang aku boleh pergi. Ni nak pergi turun ni, turun bawah. Aku okey lagi, aku takut wifi aku je lah tak larat kan. Haji dia tu. Aku tengok takat mana pergi. Dia nyaman gila kan. Sejuk. Turun syok ah. Kalau nak tunggu kat sini sebab kat sini clear sikit. Pergi depan sikit. Kan? Pergi sini je. Nak duduk kat situ lah. Macam bawah tu. Berseorangan lagi nampaknya. Aku macam dah tak larat. Rasanya aku je yang akan teruskan perjalanan ni. Nampak tak dia punya track? Tak apa, anggap je training. Dah hampir dekat tapi macam tak cukup masa. Aku try lagi. Akhirnya berjaya juga sampai di bawah. Sejuk. Tapi masalah dia dekat sini licin. Nak tengok macam mana rupa dia. Rasa macam nak pergi depan lagi tapi dia punya track licin. Kasut aku pula licin, tak sesuai lah. Jadi sampai sini lah. Tinggi tau. Cantik pula tu. Settle juga akhirnya.
Memang puas hati lah dia punya view. Dan sekarang ni nak naik atas. Itulah problemnya. Aku ada lebih kurang setengah jam untuk naik atas. Turun dah setengah jam, naik takkan setengah jam. Lebih. Akhirnya sampai on time. Lebih kurang 7 minit awal. Tak sampai 1 jam naik turun. Dia ada lebih kurang, tak ingat berapa ribu. Berapa ribu? Berapa anak tangga? 1000? 1000 lebih. bawah? Sampai bawah. Sampai bawah. Penat oh. Kira tak? Okey.